Video hari ini kita akan bincang secara detail RPGT ataupun CKHT, Real Estate Property Gain Tax. Topik ini akan dihuraikan secara detailnya oleh Puan Azian, salah seorang daripada marketing manager daripada firma peguam NAI. Firma ini telah banyak support hebat realtors dan salah satu firma yang terkenal di Lembah Kelang. Selamat datang ke Coach Hartanah, portal pelaburan serta kejaya Hartanah. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you mahukan tips berkaitan dengan pelaburan ataupun kejaya Hartanah anda, jangan lupa untuk tekan subscribe, tekan loceng notifikasi, thumbs up, komen serta share. Saya perkenalkan diri saya dulu. Saya Azian. Saya bekerja di Nazri Azmi Sinda sebagai manager kat sini. Dan saya bekerja dah lama juga sebenarnya sebagai membuat file-file ni pun dah lama. Sebab basic daripada pekerjaan saya adalah daripada proses file. Dan kemudian baru saya dilantik naik sehingga jadi manager kat sini. So saya buka ya sekarang ni, kita nak cerita sikit pasal RPGT dengan CKHT. Okay. Tapi sebelum tu saya nak bagi tahulah sebab sekarang ni saya di Nazri Azmi Istinda yang berpangkalan di Bandar Seri Permaisuri. Terus nanti saya akan sharekan kad saya dekat skrin. Okay. And saya dijemput oleh Encik Rashid untuk bagi penerangan sikit berkenaan dengan CKHT dan RPGT. So kalau nak ikutkan CKHT ni, semua orang tahu dia adalah merujuk pada cukai yang dikenakan ke atas keuntungan, iaitu daripada harga jualan rumah kepada individu ataupun syarikat. Okay. Secara ringkas atau secara amnya, ia adalah cukai keuntungan bersih apabila semua orang ataupun semua pemilik-pemilik rumah menjual hartanah. Kenapa dikenakan cukai? Sebab itu adalah tanggungjawab kita sebagai pemilik rumah dan wajib dikenakan cukai. Kalau tak nak kena cukai, kena bayar zakat. Okay. So, kalau nak ikutkan CKHT ni, CKHT ataupun RPGT, ia diperkenalkan pada kali pertama pada tahun 1976. Di mana saya pun tak lahir lagi, tapi saya ada baca buku tu menyatakan dia di bawah Akta Cukai Keuntungan Harta Tanah 1976. Dan pernah dihentikan sementara, iaitu April 2007 sehingga 2009. Sebelum government kenakan semula pada tahun 2010, iaitu diketatkan semula daripada untuk tahun 2010. Ya. Dan untuk bajet 2019, okay, semua warga negara Malaysia dikenakan 5% untuk penjualan hartanah selepas tahun kelima. Yang di mana dulu sebelum 2018 tu masing-masing macam lepas 5 tahun dia kita boleh gembiralah, tak ada kena cukai. Tapi sejak bajet yang baru ni, 5 tahun ke atas je dah kena cukai. Walaupun jual 5 tahun ke atas, kena cukai ya. Then, saya nak cerita sikit pasal RPGT ni, dia bermula daripada tarikh kita stamp perjanjian jual beli ataupun sale and purchase agreement. Dan kalau ikut tarikh perjanjian jual beli tu, okay, pihak peguam ada masa selama 1 bulan untuk submit borang konsen tu kepada lembaga hasil. Dan itu adalah kalau property yang di bawah hak milik induk sahaja. Yang itu tiada sekatan kepentingan. Kalau rumah yang leasehold yang ada sekatan, lawyer hanya submit borang RPGT itu kepada lembaga hasil selepas sahaja konsen ataupun surat kebenaran dikeluarkan oleh pejabat tanah. Ya? Dan kalau lawyer gagal submit borang lembaga hasil itu, borang RPGT itu, pemilik rumah, okay, andai kata dia jual rumah tu dalam masa 5 tahun tu, pemilik rumah akan dikenakan penalti kalau peguam gagal submit borang lembaga kepada lembaga hasil. Oh, ramai yang Encik Rashid masuk.
Okay. Secara ringkasnya, saya merujuk kepada kita punya topik hari ini, RPGT ini, dia adalah dia adalah apa ni? RPGT ini setiap pemilik ataupun penjual rumah, begitu juga dengan ejen-ejen kena aware pasal peniraan RPGT ini. Sebab kalau tersalah sebut dengan pemilik rumah, memang nanti mereka akan blame juga ejen ataupun pihak peguam. So kalau bab RPGT ni memang atau declare saja orang nak jual, kita dah kena sebut dah dengan setiap owner. Okay. Alright. Dan juga saya nak cakap sikit pasal pengecualian. Okay. Andai kata penjual rumah ataupun pemilik rumah itu adalah pemilik yang pertama kali hendak menjual rumah, dia boleh mendapatkan pengecualian daripada RPGT ataupun lembaga hasil, tapi tawaran itu hanyalah boleh digunakan sekali seumur hidup sahaja. Okay? Dan ini adalah jualan rumah yang kali pertama. Yeah? So yang itu sahaja yang ditetapkan oleh lembaga hasil. Dan pengecualian yang kepada itu adalah terhadap penjual dan pembeli. Okay. Kalau ada orang yang nak buat macam tukar nama antara ibu, bapa, anak-anak, suami, isteri, datuk nenek tu, yang itu pengecualian ke atas penjualan hartanah antara ahli keluarga tidak di tidak okey, pengecualian ke atas penjualan hartanah antara ahli keluarga, iaitu antara ibu bapa, anak-anak, suami isteri, datuk nenek, cucu-cucu pun dia boleh mendapatkan pengecualian untuk tidak dikenakan cukai. Okey. So kalau nak ikutkan pengecualian cukai ni adalah kalau ikutkan dia punya rate adalah dalam 10% daripada harga keuntungan terkena cukai ataupun RM10,000 atau yang mana lebih tinggi bagi setiap transaksi yang tidak akan dikenakan cukai. Okey. Yang itu pengecualian. Tetapi kalau kalau macam kita Google lah dalam website lembaga hasil tu, dekat bawah tu dia ada mention tau tertakluk kepada syarat. So tertakluk kepada syarat tu yang kita kena aware juga. Kadang-kadang boleh lepas. Tapi so far alhamdulillah mana-mana orang yang submit borang lembaga hasil ni kepada lembaga hasil, insya-Allah boleh lepas, kecuali ada something-something yang tak lepas, mungkin ada benda yang lembaga dia tak dapat nak nak tunjukkan bukti apa benda yang dia boleh lepaskan. Contoh macam macam okey, dia jual rumah dia macam harga RM300,000. Okey, RM300,000 dia jual macam tahun ni dia jual. Waktu dia beli tu harga rumah tu dalam RM150. Okey, RM150 And then bila dia submit benda tu semua, dia beli dalam masa, saya kira dalam masa 5 tahun, memang dia akan dikenakan cukai. Tapi okey, ada setengah orang ni dia tak dapat declare menyatakan yang itu adalah rumah yang pertama dia jual. Sebab kadang-kadang orang ni kalau banyak sangat rumah, okay, dia tak dapat pastikan dia dah pernah guna ke tak pernah guna. Dan kalau lawyer submit borang RPGT tu, menyatakan dia pernah guna RPGT tu, ada kemungkinan dia boleh dikenakan penalty oleh lembaga hasil. Dan juga kalau untuk jual beli mengikut borang pindah milik ataupun menggunakan surat akuan sahaja, jangan sesekali kita tipu lembaga, pihak lembaga hasil menyatakan harga yang kita beli dulu tu, zaman waktu kita beli daripada owner yang pertama tu untuk kita jual adalah kurang daripada harga yang kita letak dalam surat akuan. Sebab itu semua boleh dikenakan penalty, dan saya pun dah hadapi facing benda yang sama. Sebab penjual rumah saya tu bila dia jual, dia beli rumah melalui surat akuan dan dia jual rumah tu melalui SMP, bila nak masuk CKHT dia menggunakan surat akuan palsu. Nyatakan harga yang dijual tu lagi murah daripada harga yang dia jual tu, dia beli tu lagi tinggi daripada harga yang dia dia beli sebenarnya. Lagi tinggi. So kalau macam tu, lembaga hasil ni memang dah ada rekod dengan dia punya borang. Dia dah tak macam dulu sebab dulu kita boleh submit. Okay.
Jadi sekarang ni lembaga hasil dah ada setiap rekod dia, di mana dia boleh detect kalau mana-mana pihak tipu sahaja tentang borang, dia boleh detect. So kalau kat situ, kalau dia detect, memang pemilik rumah tu akan dikenakan penalty. Iaitu saya pun tak boleh nak cakap berapa penalty, tapi dia akan kira mengikut harga yang sekini yang mungkin lagi tinggi sebenarnya yang dikenakan. Cara dia, kalau nak ikutkan, orang awam pun boleh submit sendiri borang RCGC tu kalau dia nak elakkan kos lah sebenarnya. Okay. Tapi ada cara-cara yang perlu dilampirkan di lembaga hasil. Okay. Dia selain kena submit perjanjian jual beli, dan pihak peguam ni, kalau peguam lah, peguam yang submitkan benda ni, peguam kena lampirkan dokumen asal waktu owner beli. And then kalau owner tu nak apply untuk pengecualian, owner kena lampirkan bil elektrik. And then lagi satu yang boleh dikenakan pengecualian kepada owner kalau nak jual rumah ni, kalau dia tak nak bayar, okay, kos ubah suai rumah, yuran ejen hartanah, yuran guaman, kos waktu dia beli tu semua boleh diguna pakai untuk mengurangkan cukai dia ataupun tak nak pakai cukai. Okay. Kalau yang tak nak membayar cukai ni, kita biasa kita lampirkan borang CGHT3 dan juga kita hanya gunakan. So kalau nak ikutkan borang RPGT ni, kalau pihak peguam lampir buat submission kepada lembaga hasil, dia bukan sekadar submit borang tu saja. Dia ada borang-borang lain lagi yang harus dilampirkan, iaitu biasanya lawyer dia akan minta apa ni, kos-kos, resit-resit kos ubah suai rumah, resit ejen hartanah waktu owner jual rumah, yuran guaman waktu owner jual dulu, yuran jururukur pun boleh guna, kos pindah milik. Lepas tu kalau ada kos untuk renovation pun boleh diguna pakai yang kita akan submit kepada lembaga hasil. So dia bukan sekadar borang sahaja, borang-borang yang biasa sahaja. Ada benda lagi yang lawyer boleh lampirkan untuk dapatkan pengurangan ataupun untuk kita tak nak bayar RPGT tu. Okay. And then kalau nak ikutkan, okay, bila kita jual ni, dia dalam tempoh pelupusan dia, yang paling yang kita jaga sekarang ni adalah dalam tempoh kelima atau lima tahun seterusnya, iaitu 5% kepada individu. So yang itu, tiga yang itu memang kita nak kena kira betul-betul yang 5% tu, sebab ada kadang ejen yang baru ni dia tak kira 5%. Dia tak cakap pun, kadang-kadang dia tak cakap pun yang owner ni dikenakan cukai untuk rumah RM200,000 ke atas. Kalau RM200,000 ke bawah kita boleh terima lagi sebab benda tu memang tidak diperlukan dibayar cukai. So government dia memberi kelonggaran untuk rumah bawah RM200,000 tidak dikenakan cukai RPGT. Okay. So kalau ikutkan saya punya track record daripada dulu sampai sekarang, okay, borang RPGT ataupun CKHT ni, okay, dia kalau ikutkan dia tidak akan dikenakan cukai sekiranya harga jualan semula hartanah adalah sama atau lebih rendah daripada harga asal. Okay. Iaitu kalau macam waktu owner beli dulu harga dia RM300,000 tahun 2013, 2011. Okay. Dia nak jual semula lebih kurang dalam RM320 ataupun RM330. Okay. Ataupun sama ataupun rendah. Yang kat situ memang tidak akan dikenakan cukai. Okay. Tapi untuk RM30,000 daripada harga keuntungan tu, kalau apa ni, tak nak dikenakan cukai, kat situ pun sebenarnya pihak pemiliknya atau penjual rumah ni, kita boleh lampirkan all the cost tu semua untuk elakkan daripada bayar untuk tax RM30,000 tu. Sebab kalau RM30,000 kali dengan 5% pun, dia kena bayar dalam RM1,500. So daripada RM1,500 tu dia boleh guna all the cost yang waktu dia beli, kalau ada kos untuk renovation, kos untuk jualan sekarang, kat situ pun kita dah boleh tolong pemilik-pemilik rumah ni supaya tidak dikenakan cukai walaupun RM1.
Okay. Then lagi satu, saya nak cakap sikit pasal notis pengecualian ni. Kalau nak ikutkan borang pengecualian, saya kalau Encik Rashid nak, nanti saya boleh emailkan kepada Encik Rashid borang PKHT tu, contoh dia. So Encik Rashid boleh sharekan dengan Encik Rashid punya agent contoh-contoh borang, dan saya boleh sharekan juga apa benda yang sepatutnya yang agent tahu untuk cara pengiraan dia. Okay, dan PKHT ni related untuk warga negara dan pemasukan warga negara persendirian, warga negara dan pemasukan tetap. So kalau foreigner tu dia jual macam mana murah pun tetap kena cukai. Okey, kalau nak tanya. Ya. Okey, okey, ada satu tadi pagi owner ni dia dah pernah guna untuk pengecualian. So sekarang ni dia ada rumah baru yang harga dia beli dulu 330. Sekarang okay, dia nak jual 400. Jadi saya dah beritahu dia yang pengecualian tu dah dia guna pakai kan. Jadi tak ada pengecualian. Ada ke cara lain untuk dia elakkan daripada RPGT tu? Okay, dia tak ada cara. Kalau untuk kes macam ni, dia tak ada cara untuk tak membayar, tapi kita hanya boleh bantu dia untuk dia kurangkan kos pembayaran. Oh, okay. Itu yang saya kata kurangkan lampirkan. Contohnya, apa yang kita boleh listkan kepada dia? Apa yang dia boleh sediakan? Minta pemilik rumah tu untuk dia dapatkan segala resit bayaran dengan resit invoice waktu dia beli rumah. Okay. And then kalau dia ada simpan receipt renovation, itu semua boleh guna. Okay. Renovation eh? Receipt renovation, renovation rumah itu semua boleh guna. Macam contoh macam dia beli apa tu, macam dia beli perabot IKEA tu semua kan? Receipt itu semua boleh diguna pakai. Satu lagi untuk sekarang ni masih lagi 5% kan untuk yang model 5 years kan? 5% betul. Masih 5% ya? Yeah, okay. Masih lagi 5%. Okay. Terima kasih. Sama. Okay. Lagi satu, kos pengiklanan ya. Andai kata owner rumah ni dulu pernah lah. Andai kata owner apa ni sebelum dia lantik ejen, dia pernah cuba nak jual rumah dia dan dia ada iklankan. So kalau dia ada boleh providekan kos yang dia iklankan rumah tu, itu kos tu pun boleh digunapakai untuk pihak peguam submit kepada lembaga hasil. Okay, itu contoh dia. Itu yang saya buat, tarikh jual, tarikh beli. Okay. So harga jual kat situ berapa, harga beli berapa. Ini contoh untuk RM200,000 eh. Tapi RM200,000 tu memang dah government apa ni dah bagi pelepasan lah untuk tidak dikenakan cukai. Ini contoh saja. So kat situ yang saya kata kos sampingan membeli, kat situ yang kita boleh tolong pihak pemilik rumah ni untuk dikurangkan daripada kena cukai yang tinggi. So ada lagi yang sebenarnya yang boleh dimasukkan dalam ni. So yang macam saya kata tadi, macam okey, setengah orang tak tahu kos renovation ni boleh dimasukkan ya. So yang ini kos renovation tu yang paling banyak support untuk dapatkan kurang. Selain daripada ejen punya kos untuk menjual, ejen fee. Dan kos-kos macam beli perabot tu pun salah satu supporting yang kita boleh submit kepada lembaga hasil ni untuk tolong kita punya owner daripada dikenakan cukai yang tinggi. So ini adalah session yang ni saja ya. Ini adalah satu contoh untuk ejen-ejen buat pengiraan awal kalau owner nak tahu berapa sebenarnya yang dia kenakan kos. Tapi provided owner rumah kena bagi kerjasama lah kepada ejen-ejen semua untuk dia lampirkan benda-benda ni semua, resit-resit ni. So at least nanti ejen tahu mana yang kita boleh kira, mana yang kita tak boleh nak kira. Okay, kalau untuk semua ejen, saya biasa letak kat dalam saya buku note tempoh-tempoh ataupun tarikh-tarikh dan juga jumlah-jumlah yang ni semua saya letak dalam buku note saya. So at least bila kita jumpa owner je, kita minta SMP lama daripada owner, kita dah tahu
So mindset kita sebagai ejen, kita dah tahu berapa yang dia kena untuk kenakan cukai. At least nanti kita sebagai ejen ni, kita tak kena bambu dengan pemilik rumah. Sebab kadang pemilik rumah ni dia ambil alternatif yang terdekat, ejen tak cakap yang dia kena cukai. So saya sentiasa letak kat mindset saya, nyatakan ini jumlah ini yang kena dibayarkan ikut cara pengiraan kasar kita. And then terpulang kepada pihak penjual, sebenarnya kalau dia rasa macam dia mampu nak bayar, dia boleh bayar. Tapi tak pernah saya jumpa lagi yang pemilik rumah ni dia nak bayar cukai bulat-bulat macam tu je dekat government ni. So dia kena bagi ni kerjasama yang baik antara ejen dengan pihak peguam, pihak pemilik rumah kena bagi kerjasama. So dia kena provide semua benda-benda, apa benda yang pihak peguam minta dia kena provide. So macam tu juga dengan ejen, masa ejen buat pengiraan ni, ejen dah kena cakap dengan pemilik rumah berapa sebenarnya kiraan anggaran yang dia kena bayar kepada government. So ini yang paling penting untuk ejen-ejen tahu, selain stamp duty lah. Ah, okay, saya dah letak dekat bahagian chat tu. Ada dua soalan. Nampak tak? Sesetengah lawyer akan return 2% duit deposit owner masa sign SMP untuk LPGT. Apakah kriteria pemilihan owner yang dikenakan 2% ini? Sekiranya dikenakan return 2% untuk kes pembelian deposit menggunakan KWSP, berapa lama bagi hasil bagi peluang untuk pembayaran? Okay. Alright, ini soalan ni memang biasa. Okay. Kalau macam orang yang keluar rumah melalui lembaga withdrawal EPF ni, okay, pihak peguam ada masa 260 hari daripada tarikh SMP. Okay. Tapi macam saya katakan tadi lah, kalau rumah tu straightforward punya case, tak ada sekatan, rumah yang biasa saja, okay, mana bukan leasehold lah, lembaga borang RPGT tu kena bayar, kena submit kepada lembaga asal dalam masa 60 hari daripada tarikh SMP. Okey, di mana dalam masa 14 hari daripada tarikh SMP tu, okay, pembeli dia kena pastikan EPF tu telah dikeluarkan, okay, dan dibayar kepada pihak peguam dalam masa, iaitu dalam masa 1 bulan daripada tarikh SMP ataupun 2 minggu daripada tarikh SMP. Dia kena bayar kepada pihak peguam. Okay. Kalau untuk kes untuk leasehold, okay, borang lembaga hasil tu hanya dihantar kepada lembaga hasil dalam masa 60 hari daripada tarikh penerimaan surat kebenaran pindah milik diterima oleh pihak peguam. So kat situ pun pembeli kalau nak withdraw EPF, dia ada masa 2 minggu untuk keluarkan EPF dan cepat-cepat bagi duit kepada pihak peguam untuk peguam buat bayaran kepada lembaga hasil bagi pihak penjual. Itu kalau pembeli dia tak bayar deposit masa sign SMP. Okay. Then kalau untuk retain 2% tu, lawyer berhak retain sebenarnya. Tapi kalau macam give and take lah, kalau owner tu memang dia tak pernah submit, dia tak pernah guna, tak pernah jual, then dia kena declare awal-awal dengan pihak peguam, dia tak pernah guna, so lawyer boleh releasekan duit 2% tu kepada owner. Cumanya kalau ada was-was dekat pihak peguam, macam dia pernah jual rumah tapi dia mengaku dia pernah jual rumah tapi dia kata dia tak pernah guna, kat situ lawyer macam saya akan sediakan satu surat aku janji menyatakan pihak penjual akan membayar duit tersebut dalam masa yang ditetapkan selepas saja pihak peguam terima notis pembayaran daripada lembaga hasil. Okay. So itu kalau lawyer tak nak retain lah duit tu, sebab owner nak duit tu, so kita boleh pulangkan kepada owner, tapi kita akan minta owner sign surat aku janji tu sekiranya ada was-was. So kat situ kalau dia punya ayat tu sempat ke tunggu buyer keluar duit EPF? InsyaAllah sempat. Tapi pembeli tu kena cepat. Dapat je SMP, kalau untuk kes untuk freehold tak ada sekatan ni, dapat je SMP daripada pihak peguam, terus keluarkan duit EPF. Dalam masa 2 minggu sekarang ni EPF boleh keluarkan duit. Okay. Cumanya dalam during MCO ni, saya nak cakap sikit ya, sekarang ni pihak lembaga hasil dia tak terima apa-apa permohonan untuk pengeluaran duit ya, sehingga PKP selesai. Iaitu sampai bila saya tak sure.
Yang apa KWSP tu kan? Ah ya. Untuk sekarang ni. Yang itu saya kena cakap awal-awal. Untuk sekarang ni, masa PKP ni, mana-mana pihak lembaga hasil tidak akan menerima permohonan untuk mengeluarkan duit pembelian rumah. Diorang terdahul dulu benda tu. So sehingga PKP ni selesai, kalau kita kena tengok, kena tunggu government punya declare apa benda yang dia nak declare sebenarnya nanti. Sebab saya pun tak boleh nak confirm pasal yang apa ni, yang boleh keluarkan ke tak boleh, saya tak boleh nak confirm lagi government tak keluarkan notis. Tapi kalau nak katakan sempat ke tak sempat, insya-Allah sempat, cuma pemilik rumah kena tunggulah kalau nak tunggu benda tu, dan lawyer dan pembeli kena cepat-cepat aware benda ni, sebab kita untuk submit kepada lembaga hasil ni memang within 60 hari, tapi sebenarnya duit EPF tu dalam masa 2 minggu daripada tarikh SMP untuk freehold case boleh dapat sebenarnya. So tak ada masalah pun untuk dapatkan duit daripada KWSP. Tu so, ada satu daripada N tu, Coach Rabot yang masuk tu. Tadi Coach Wan selesai ya? Okay. Untuk N tu, kos perabot yang masuk dalam jualan rumah sekali. Okay, kos perabot tu maksud saya macam dia beli sofa ke apa tu, itu boleh masuk dalam kos. Sebab memang dah keluar, dah ada dalam apa ni, dia punya sistem tu memang dah kata segala kos untuk renovation ke perabot ada receipt, ada invoice, ada receipt, boleh diguna pakai. Okey, Puan, saya nak tanya sikit, kalau berkenaan dengan receipt tu, kalau apa ni, kan kadang-kadang kita reno tu tak pakai apa kontraktor yang berdaftar kan, contoh dengan apa Wak Indon mana-mana ke, so kita minta dia keluarkan receipt tu, boleh pakai ke receipt tu? Dia okey, kalau nak ikutkan receipt renovation tu, okey. Kalau macam receipt yang biasa tu memang orang tak guna. Kecuali okey. Kalau pemilik rumah tu, kalau nak tolong sangatlah kan, macam kita boleh minta dia providekan, dia buat satu macam summary berapa renovation lah, macam harga lah, sebut harga. Lepas tu kalau nak guna receipt yang biasa tu suruh dia buat sebut harga tu, tapi kena matchkan lah dengan receipt bayaran tu. Elok-eloknya yang ada syarikat, sebab dia boleh keluarkan sebut harga. Faham kan? Tapi kalau kita nak tolong orang ni, kita boleh tolong je sebenarnya. Kita buatkanlah sebuah harga untuk dia. Ini keluarkan satu receipt untuk dia. Tapi semua jangan, kalau lembaga hasil minta confirmation ke apa-apa, dia kena provide lah, menyatakan duit tu berapa yang telah dibayarkan. Kadang dia akan minta receipt, bayar receipt apa tu, daripada invoice daripada pihak kontraktor, betul ke tak betul duit tu telah dibayar. Dia akan minta lah benda tu semua. Okay. Ada soalan tu daripada Encik Raziman. Masa PKP ni memang tak boleh nak withdraw duit EPF. Itu memang confirm. Kalau saya kan, soalan yang paling ringkas lah orang akan tanya saya. Dia terima rumah tu melalui kasih sayang. Dan dia nak jual rumah tu. Kena bila nak jual dia kena cukai ke tidak? Dekat share saya tadi saya dah katakan kalau yang ini ya, yang biasa kadang kalau orang nak jual rumah ni melalui, diterima rumah tu melalui kasih sayang ataupun jualan ahli keluarga. Okay, tadi saya ada share kat situ tawaran pengecualian seperti berikut tu. Kat situ saya dah ada kata pengecualian ke atas penjual rumah antara ibu bapa adik-beradik dibenarkan. Saya share dekat sini ya. Yang lain tu saya tak ada apa nak cakap kot, sebab semua, saya rasa semua ejen dah tahu kan pasal RPGC ni, bila dah dikenakan dalam masa 60 hari. So saya rasa insyaAllah kot semua dah faham cara pengiraan. Okay, so kita tengok dia faham ke tidak Puan lepas ni. Oh ya, kuih Puan, kita tengok dia orang faham ke tidak. Okay, so masuk ni dulu. So sekarang ni ada Coach Wan dah masuk, Jai, Bob, Fiza dah masuk. Kita tengok sekarang baru 5 orang, 6 orang.
Masuk apa, Gus? Ah, masuk dekat sini, dekat kahoot.it ni. Okey. Ah, yang ni. Pergi kahoot.it. Ada link dekat bahagian chat tu. Ah, dekat link dekat chat tu, and then lepas tu masukkan nombor ni. 619. Ah, masuk nombor ni. 61902. Sekarang baru 8 orang. Jom kita. Dah ready atau tidak? Dah, Gosh. Ready. Okay, eh? Sekarang ada 21 orang, eh? Final round. 3, ada lagi tak? 2, 1, okay, kita cuba jawab, eh? So, si saya buat ni on the fly. Ha, kalau saya salah, minta maaf. So, kita teruskan. Okay, eh? Ada 10 soalan semuanya. Apa kartu CKHT? Saya baru share tadi. Cukai keuntungan harta Tuhan. Cukai kepada harta Tuhan. Cukai kerajaan harta tanah. Cukai keuntungan harta tanah. Hei, jangan cakap. Cepat. 2, 1, habis 15-16 saja. Oh, lambat. 11 orang betul, ada 2 orang salah. Ada 5 orang salah. So, okay dah, ready, next one, ha? Next. Oh, Fizar Rahim, Jai. Okay, terbaik. Okay, next one, next question. Soalan kedua. Sejak bila CKHT dimulakan? Asal saya punya tak keluar jawapan, Gus? Oh. 10 saat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, ada 6 orang betul. Ya, dia mulakan 1976, eh, ikut akta. Betul. Ya, ada orang jawab 1997. Lahir dah yang tahun tu. Dia keluar bentuk, Gus. Ini bukan birthday. Birthday CKHT, eh, bukan birthday you. Okay, dah. Boleh, ready? Kita tengok siapa yang mendahului. Wah, Fiza Rahim. Baguslah Fiza. Hari itu nombor satu, sekarang nombor satu. Adakah dia tetap bakal nombor satu? Kita tengok. Terus, soalan seterusnya. Pembelanjaan tidak dibenarkan. Apakah pembelanjaan yang tidak dibenarkan untuk tolak? Tidak dibenarkan, eh? Wow, tidak dibenarkan. Jangan salah, tidak dibenarkan, ya. Eh? Tiga, dua, satu. Apa yang betul? Oh my, bagus. Housewarming tak boleh kot, eh? Tak, jawab, satu. Okay, eh? Kos baik pula biar kita boleh, eh? Kalau macam yang Puan apa tu, Puan Ajan cakap, ada receipt. Kalau dia tak ada receipt, kita tolong dia lah, eh? Kalau Indonesia, yeah. Pun, eh? So, charge guaman juga boleh ditolak. Jadi kalau sekiranya owner rumah tu dia tak cukup 5 tahun, dia kata dia balat, dia apa, dia tak nak bayar kita 3%, cakap dengan dia, abang kalau abang tak bayar kita saya 3%, abang kena bayar kat government. Betul. Dia cakap betul sebab dia sebab semua yang dia bayar kat kita akan ditolak. Okey, kita tengok Fiza Rahim masih lagi mencuari. Oh, hebat Fazli sekarang naik. Wah, Jai hebat, Jai. Kita terus soalan yang seterusnya. Soalan yang keempat. Sejak bajet 2019, warga negara dikenakan CKHT selepas 5 tahun berapa? 5%, eh?
5%. Sorry. Pembetulan kat sini eh. Selepas 5%, dia kenakan 5%. Selepas berapa tahun kena 5%? So okay, semua betul 5 tahun. Nasib baik. Soalan sangat apa? Salah sangat ni apa orang kata confusing. Itu saya buat on the fly tadi. So selepas kalau 5%, selepas 5 tahun dapat 5%. Ha? Yep. Ini ikut bajet ni. Okey. Okey, kita tengok siapa yang betul. Okey, baik ah. Okey, Coach Wan sekarang mendekati Coach Wan sekarang nombor 4. Kita tengok Arifin the highest climber. Okey. Okey dah. Saya baru mula tu. Tadi saya tak tahu soalan dekat screen Zoom ni. Lain kali datang tetap hari. Kita tetap malam kita ada buat. Talk insya-Allah Isnin sampai Jumaat. So hari Rabu kita akan live daripada office HQ. Okay? So kita akan buat Kahoot insyaAllah tiap hari. Okay, next question. Soalan yang kelima. Rumah di bawah berapa RM tidak dikenakan CKHT? Ini senang je. 20 saat je dah. Boom. Eh, 8 orang betul. Rumah yang bawah RM500,000 mungkin dapat pelepasan stamp duty eh. Cukai tu maksud saya ni cukai CKHT ya. Maaf ini saya partly salah saya juga. So stamp duty RM500,000 dah bukan dapat pelepasan tapi dapat diskaun untuk rumah pertama saja. Kalau rumah bawah RM200,000 dia dapat pelepasan penuh. Okay? Betul tak, cikgu? Betul. Alhamdulillah. Ini sambil dengar sambil menaip eh. Yeah. Okey, kita tengok siapa. Oh, Fiza masih lagi di atas. Ha, Jaya nombor 2. Wah, baguslah budak-budak Johor ni hebatlah. Okey, next. Kita teruskan soalan yang ke-6. Pengecualian penuh warga negara sebanyak berapa kali boleh dapat? Warga negara boleh dapat berapa kali pengecualian penuh? 2 kali, 3 kali, 4 kali, 1 kali. Okay. Sorry, boleh nampak balik? Boleh. Boleh eh? Boleh. So kita tengok siapa yang leading sekarang. Wah, Fiza. Fiza streak 6 kali. Correct. Fiza ada ke Fiza? Ada. Okay, terbaik. So kita naik soalan yang seterusnya. Berapakah kadar CKHT selepas tahun yang ke-4? Ini tricky sikit. Sikit tricky. Sepuluh saat. Ya, yang ni tricky sikit ya. Jawapan dia 15%. Okey. So kita kena ingat berapa? 30, 20, 15. Okey. So the next one. Boleh? Kita tengok siapa lead. Wah, masih lagi Fiza dengan Jai, Coach Ewan dekat ya tu. Azhar the next one. Okey, soalan seterusnya. 3 lagi soalan. Berapa lamakah borang CKHT perlu dihantar ke LHDN? Ini on the fly. Minta maaf kalau salah.
30 hari, 60 hari. Lima, empat, tiga, dua, satu. Ya, betul. 60 hari ya. Tadi memang dah dijelaskan. Perlu dihantarkan selewat-lewatnya 60 hari. Kita tengok siapa leading. Wah, Azhar. Okay. Azhar ada dua kat sini. Mana satu ni? Azhar Hassan ke Azhar Station Hartanah ni? Mana satu? Hassan. Azhar Hassan. Ah, okay. Okay, next one. Lagi dua soalan je. Dua je. Selepas dah dapat exemption penuh, warga negara boleh dapat 40% exemption ataupun 40,000 mana yang lebih, 30% ataupun 30,000 mana yang lebih, 20% atau 20,000 mana yang lebih, 10% atau 10,000 mana yang lebih. Okey, ini exemption. Exemption lepas dah dapat exemption penuh ataupun kalau dia tak nak exercise, dia boleh dapat berapa? Ini susah sikit. Sebab tu saya bagi dia 60 saat. Bagi you fikir betul-betul. Tapi kalau nak Google sempat lagi kot. Di Google sekarang. Berapa persen dia? Berapa? Dia salah satu. Okay, ya betul. 10% ataupun 10,000 mana yang lebih. Katakan kalau kita dah ambil exemption ataupun kita tak nak exercise, kita punya right full exemption. Katakan kita kena bayar government katakanlah 50,000. Jadi kita ada dua pilihan eh. Satu kita kena kira dua. Satu 10%. Kalau 10% maksudnya 5,000. Lagi satu 10,000. Jadi mana yang tinggi ya? Kita ambil yang 10,000 itulah. Okey. Ha, ini saya minta maaf lah. Ini sambil apa cikgu cakap saya menaip. Jadi banyak typo. Okey, last soalan. Soalan yang last sekali. Kita tengok sebelum tu kita tengok siapa topik top. Wah, Fazli sekarang nombor 3, coach nombor 2. Okey. Soalan yang terakhir, kita tengok Fiza boleh ke tidak? Fiza menerusi. Fiza, anda rasa tertekan? Tertekan, makin susah. Ramai yang sedang mengejar. Ramai sedang mengejar kamu ni, Fiza. Di belakang kamu ada Coach Erwan dengan Fazli. Okay, soalan yang terakhir. Soalan senang. Kalau bukan warga negara, mereka boleh dapat pelepasan satu kali, tiga kali, dua kali, kosong kali. Sembilan, lapan, tujuh. Boom, betul, semua betul. Okey, bukan warga negara tak boleh dapat sebarang pelepasan. Okey, dia orang kena bayar penuh. Okey, kalau 30, 30. Kalau 20, 20. Kalau 15, 15. Kalau 5%, 5%. Okey, kita tengok siapa yang menang kali ni. Jom. Yang ketiga, dia menang lagi oleh Fazli. Yeay, tepuk tangan. Coach Wan nombor dua. Nombor satu ialah... Wah, Fiza. Tanya. Okay, very good. Jangan lupa bagi feedback. Tolong bagi feedback. So, daripada feedback tu kita akan dapat belajar lah . Okay, so saya rasa kita buat apa pusingan lah kalau sekiranya ada soalan nak tanya. Okay, ada apa-apa nak tanya supaya kita sementara cikgu kita ada ni. So kita buka lah untuk beberapa minit untuk you guys tanya soalan. Dipersilakan. Encik Ahmad Zikir cakap terima kasih Puan Azian, terima kasih Coach. Fiza cakap terima kasih. Puan Azian cakap terima kasih juga. Sekiranya ada soalan, ada benda nak tanya, last question. Nanti kejap saya unmute semua. Okay, so dijemputlah untuk memberi sedikit apa tu ni. Ada nak tanya?
Semua okey, semua okey. Kalau okey angkat tangan. Tengok. Okey, so kita bagi minta Puan Azian untuk bagi last words kepada kami. Saya doakan untuk ejen semua dekat Hebat Realtor tu semua hebat-hebat, berjaya. Okey. Perjuangan sebagai ejen ni panjang. Okey. So semua orang boleh buat insya-Allah. Okey, kalau ada apa-apa pertanyaan nak tanya berkenaan dengan proses ke apa, boleh WhatsApp saya atau call saya, insya-Allah saya boleh reply, saya boleh jawab semua panggilan. Ya. Yeah? Okey. Terima kasih banyak-banyak. Kita sekali lagi kita ucapkan terima kasih. Apa kata kalau kita bagi tepukan satu untuk Puan Azian. Yay! Terima kasih Encik Rashid sebab panggil saya hari ini. So terima kasih banyak-banyak Puan Azian. So terima kasih kepada semua yang datang. So kita sekali lagi saya kata besok jangan lupa pukul 9 ya. Wakil daripada Property Guru akan apa tu beritahu kita cara untuk nak mengiklan cara yang terbaik. And then beritahu dengan kawan-kawan yang lain lah supaya mereka pun boleh attend sekali kan. Untuk ni. So apa kata kita tangkap gambar sekejap? Boleh ke kita tangkap gambar kat sini jap? Cheese. Okay, so terima kasih. Saya kita jumpa lagi insyaAllah. So nanti Puan Azian akan mana-mana yang nak share tu boleh share kat saya lah. So saya akan letak kat grup. Okay, so, terima kasih diucapkan. Kita jumpa lagi. Alright, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.